kita sekarang nih ada di Kampung Panikuan untuk melawat dan menyerahkan bangunan nih. Bangunan nih adalah bangunan pusat perkembangan kanak-kanak bagi kampung ini. Kita baru siapkan saja, siapkan untuk menggantikan bangunan yang di sebelah sana itulah yang sangat kecil dan tidak selesa untuk anak-anak. Bangunan ini saya inisiatifkan untuk diberi kepada kampung ini karena saya memikir ini selari dengan sasaran saya di nomor 1 teras untuk membangun kawasan pendidikan di kawasan ini bermula dengan anak-anak yang kecil inilah supaya mereka minat belajar dan mahu belajar pada tahap ini dan seterusnya akan berjaya di masa hadapan. Nah, ini ibarat tindakan untuk memberikan kail instead of memberikan ikan kepada community saya di sini. Penting bangunan ini diadakan sebab banyak kanak-kanak yang tidak berkemampuan pergi ke sekolah tadika di sekolah rendah begitu. Jadi inilah keperluan kami. Itu kanak-kanak tidak payah lagi pergi jauh di sekolah-sekolah yang jauh dari sini. Memang pun kami perlukan satu bangunan untuk keselesaan kanak-kanak kami yang bersekolah di sini. Saya sebagai pengurusnya bagi pihak EJK dan penduduk kampung mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Julita yang memberi bantuan yang sangat besar untuk memberi kemudahan kepada kanak-kanak kami dan seterusnya penduduk kampung yang memerlukan bangunan seperti ini. Oke, kita di Kampung Bodu. Kampung Bodu ini yang satu kampung yang paling ujung di kalangan kampung-kampung yang ada di sekitar di sinilah. Oke, jalan ini seperti yang tempat-tempat lain itulah yang dia gravel dan memang sukar untuk dilalui juga. Tetapi syukurlah karena dalam tempo beberapa waktu ini khususnya dalam penggal ini kerajaan negeri telah membantu untuk menerapkan jalan-jalan ini daripada jalan gravel kepada jalan konkret seperti yang ada sekarang nih. Yang ini menuju ke rumah ibadah lah nih, gereja, dan ada juga rumah-rumah di dalam. Ini juga rumah-rumah penduduk ada di dalam lah. So I think they are grateful for that also. Memang penting sangat sebab ini satu adalah perhubungan antara kampung ke kampung dan juga khas untuk penduduk kampung untuk mengeluarkan hasil pertanian ya. Kita amat memerlukan. Kita nampak sekarang pihak kerajaan telah membagikan kita satu jalan baru, iaitu nafas baru bagi penduduk kampung untuk mendapat kemudahan seperti yang ada dekat bandar sekarang, yaitu jalan raya atau jalan konkret. Kami penduduk kampung dan amnya saya sebagai pengurusi Kampung Bodu amat berterima kasih kepada kepimpinan Datuk Julita Mejungki. Memang dia betul-betul bekerja keras untuk membangunkan rakyatnya. Oke, kita masih di kawasan Pekan untuk ninjau tapak baru bangunan dewan yang telah dimulakan lah dengan kerja-kerja awalan dan target untuk siap nih pada 2027. Bangunan lama dia ada yang sebelah tuh, itu dewan terbuka. Yang ini dewan yang tertutup but with aircon. Nanti bangunan baru ini akan, of course, capacity dia akan lebih besar nanti. Mungkin boleh muatkan 1.000, lebih kurang dalam 1.000 orang, dan kita ada 3 buah court lah, badminton court. Well, dia lebih selesa dan toilet, attached toilet, dan dia ada VIP room juga ada di dalam, dan ada ruang makan yang boleh digunakan pakai untuk sesiapa yang menggunakan dewan itu, selain daripada dewan besar lah, dewan yang kecil lagi untuk rakyat tetamu yang lebih kecil. Ini sangat berguna sebab selama ini memang kita tidak ada fasiliti yang lebih selesa untuk majelis-majelis perkawinan, untuk majelis-majelis lain yang mungkin memerlukan fasiliti seperti tempat yang barangkali kita boleh gelapkan untuk taruhkan. Sekarang ni kita ada LED kan. Kalau yang sekarang ni ada tapi cahaya probably kalau waktu siang itu terlalu terang. So kalau yang ini saya pikir itu akan memberikan keselesaan yang lebih lah kepada community dan pengguna nanti.
Oke, ini bangunan PPKK, Pusat Perkembangan Kanak-Kanak untuk Kampung Tuit. Bangunan kedua yang kita berjaya siapkan untuk kemudahan anak-anak Tabika yang belajar di kampung inilah. Dan saya dimaklumkan bahkan kampung ini lagi ramai anak-anak kecil yang belajar tuh. Dia dalam mungkin 41 anak-anak kecil. Tempat lama itu telah dirobohkan dan sementara itu mereka masih melaksanakan proses pembelajaran tuh pinjam sebelah bangunan tuh dan I think dengan siapnya bangunan ini diorang pun boleh pindah lah supaya lebih selesa untuk anak-anak itulah. Of course ada 10 lagi kampung yang ada pusat ini PPKK. Saya berharap untuk melaksanakan lagi lah the remaining sekolah ataupun pusat didikan ini bagi kawasan Matunggung. Sebahagian dia itu ada juga usaha untuk partner dengan GLC Negeri Sabah dan I think and I hope lah they can back up proses dan usaha ini bersama dengan kepimpinan di kawasan, bersama dengan GLC dan juga Jabatan Kerajaan sebab tempat ini memang di bawah kelolaan ataupun seliaan Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Sabah. Saya sebagai pengurusi PPKK ini di Kampung Hobut Tuit, saya dibagi tugas untuk memantau lah. Kepentingan dia untuk memberi keselesaan lah. Keselesaan kepada tenaga pengajar dengan kanak-kanak yang diantar ke sini. Jadi kita bersyukurlah YB kita dapat membantu bangunan yang baru. Bangunan lama di tempat yang sama. Kita robohkan, lepas itu baru kita buat yang baru lah. Saya sebagai pengurusi PPKK Kampung Hobut Tuit ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan syukur dapat bangunan baru atas usaha YB kita, Datuk Julita Mojungke, karena dapat memberikan kita bangunan yang baru lah untuk keselesaan kepada tenaga pengajar dan kanak-kanak di sini. Ini Kampung Tinangol, still my kawasan lah. Kalau di kawasan ini saya rasa kalau Matunggung inilah kampung yang paling ramai penduduk in situ dalam satu tempat. Di sini ada 3 buah rumah panjang dan ada rumah-rumah sebuah tersebar kawasan sebelah sana. Memang Kampung Tinangol adalah kampung yang pusat sulam dan pusat tenun di Matunggung, Tinangol. So ini bangunan baru tapi bangunan lama itu sudah diruntuhkan karena sudah terlalu uzur. Ada bag kan, sekarang dia sudah lebih modern. Lepas itu yang we call pinakol, alat ataupun hiasan tradisi untuk suku ini, suku Rungus. Kita Rungus di sini. So semua yang ada di situ adalah hasil tangan semua ahli-ahli yang ada di sini dan seperti saya sebut tadi, Tinangol ini memang pusat kerap tangan dan manik dan juga sulaman. Paling banyak orang expert di sini. Ke arah sana tuh ada rumah panjang tradisi Rungus yang sebenarnya adalah pusat lawatan pelancong. Memang jadi tempat persinggahan. Oh ya, dan tadi itu kita ada bendera Malaysia yang dibuat daripada manik. Projek oleh wanita di tempat ini. Guinness Book of Record. Tuh bendera yang sana tuh. Well, I think that speaks for dia kemahiran lah. Kemahiran tangan yang ada di sini, wanita-wanita ini. Saya ingin melihat agar kestabilan politik yang ada sekarang ini di bawah kerajaan JRS dapat diteruskan dan saya fikir dengan kestabilan politik itu kerajaan negeri ataupun negeri Sabah akan boleh menganjak pembangunan ke depan lebih stabil lah. Harapan saya kepada rakyat lah keseluruhannya supaya kita boleh melihat gambaran yang besar sebab saya melihat kerajaan JRS telah melakukan yang terbaik untuk memastikan agenda-agenda pembangunan yang perlu dapat dilaksanakan, bahkan mengatur pembangunan dengan lebih baik.